Ah, ini dia orang kata traffic light rosak kita. Seorang pengguna jalan raya berkongsi video ketika dia berhenti di sebuah persimpangan lampu isyarat. Kelihatan seorang lelaki lengkap berpakaian security sanggup berhujan untuk menjaga lalu lintas apabila lampu isyarat di situ rosak. Orang ramai turut memuji sikap prihatin yang ditunjukkan lelaki berkenaan. Ah, ini dia orang kata traffic light rosak, kita ada hero. Ini dah hero yang dicari. Tolong jaga traffic light. Tolong jaga traffic light, steady lah bro. Okay. You are the best bro, you are the best. Turn kita pula kan, turn kita pula, dia suruh kita jalan. Nampak? Nampak. Dekat sikit kan. Saya bang. Steady brother ni, steady tu brother ni.